Kadar tol dijangka naik 5% mulai tahun hadapan sekiranya mendapat persetujuan. Pengarah urusan projek Lebuh Raya Utara Selatan PLUS, Datuk Norizah Abdul Hamid berkata, berdasarkan perjanjian konsesi, PLUS patutnya menaikkan harga tol menjelang 2016. Itu bergantung kepada kerajaan ya. Sebab kerajaan belum mengumumkan lagi sama ada bagi PLUS boleh dapat kenaikan, tapi kalau ikutkan perjanjian konsesi memang PLUS sepatutnya naik pada tahun hadapan. Tapi naik dia tak banyak. 5% sahaja bersamaan 0.68 sen 1 kilometer. Jadi maknanya kalau orang yang travel 100 kilometer, mereka akan bayar 70 sen sahaja lebih daripada biasa. Tak banyak. Menurut beliau, ia bertujuan untuk mengelakkan PLUS daripada menanggung beban kerana tiada kenaikan harga tol dari tahun 2005 sehingga sekarang. Keperluan memang ada sebabnya, sebab tu kita dalam perjanjian konsesi kita dah anggarkan keperluan yang masa-masa akan datang sebab kos makin hari makin meningkat kan. Jadi di atas peningkatan kos yang terpaksa kita tanggung, sebab tu dalam perjanjian konsesi telah dimaktubkan yang kenaikan berperingkat, secara berperingkat tu kan. Jadi kenaikan tu memang perlulah sebab kos pun dah naik kan. Jadi kami pun, PLUS pun dah tak naik tu sejak tahun 2005. Jadi selama ni peningkatan kos kami terpaksa tanggung sendiri, jadi tanpa ada kenaikan. Jadi memang kenaikan tu memang overdue lah. Beliau berkata demikian kepada pemerita ketika ditemui pada majlis penyampaian kelengkapan sekolah di Sekolah Kebangsaan Air Hitam di Jerlun, Kedah.